Bismillahirrahmanirrahim. So hari ini kita akan masuk operations on function. Okay, last week kita dah belajar tentang function. Alright, okay, kita dah belajar symmetry test and so on. Dan kita dah belajar untuk domain and range. So kita dah cari dan saya pun dah upload dalam YouTube dan you all boleh tengok video. Okay, so for today kita akan tengok operations on function. Dia 5 operation lah. Operation dia yang simple. Maknanya operation is tambah, tolak, darab, bahagi and composite. So the sum this one is the sum. Okay, kita ada sum is denoted by F plus G. Okay, so F plus G, okay, where F plus GX, okay, Fx plus Gx. So maknanya you all pecahkan dia jadi, kalau kita ada, okay, for example kita ada A, kita ada F plus G X, okay, so dia boleh jadi Fx plus Gx, okay. Sama juga kalau kita ada difference, maknanya kita ada tolak, alright, so dia ada F minus Gx, sorry, dia in bracket, maaf, sorry, okay, ini bracket, okay, so dia sama juga Fx minus Gx. Okay, and the product rules is see the product operation kita ada, for example, F times, okay, kalau titik ni maksud dia darab lah, F times Gx, okay, equal to Fx times Gx. Dipecahkan macam tu je, okay. So ni nampak ni titik hitam ni maksud dia darab lah, okay, product multiply. So the quotient is bahagi, is denoted by Fg. Okay, this one is Fg, F over Gx. Okay, so you boleh tulis Fx over Gx. Okay, so the composite is denoted by, okay, the composite. So Fgx, okay, this one is about composite. Okay, composite, okay, maksud dia kita ada contoh dia buat F, dia bukan titik tau, dia bulat macam ni, F composite G X. So maksud dia kita ada F G X. Okay, nanti kita masukkan function G dekat dalam F. Okay, alright. So kita tengok latihan example. Oh, sebelum saya terlupa, nanti saya akan bagi you all assignment Assignment yang ingatkan saya, you all ada assignment. And forward. Satu function dibagi Fx equal to 1 over X minus 3X. But dengan syarat, okay, X ni tak boleh sama dengan kosong. Sebab apa? Sebab X bawah ni kan, this one is a rational ataupun reciprocal function. Okay, rational function or reciprocal function. So 1 over X, X cannot be 0. Because of once X to become a 0, so 1 over 0 is become to infinity. So alright, so and dia bagi you two function, okay, Fx, Gx, okay. Gx is a set, okay, or square root 7 minus X. Okay, find the domain and range of Gx. Okay, so you tengok betul-betul, dia suruh cari domain and range of Gx. Dia tak suruh cari domain for Fx, dia suruh cari domain and range of Gx. So, this one is set. Okay, macam mana bila you dapat soalan macam ni, apa yang you kena buat? Macam saya cakap dulu, you kena tunjuk tolak X. Alright, greater or equal than 0. Okay, then 7 minus X greater than 0, then what is your X? X. Okay, X is greater or equal than 7. Okay, X is greater or equal than 7. This one is sorry. Okay. Okay, lebih mudah kita tengok. Negative X, sekarang negative X kat sini betul. So negative X is greater or equal than 0 minus 7. Okay, because this one is plus. Negative X greater or equal than negative 7, isn't it?
Okay, now your negative x coefficient ni dekat depan ni dia ada negatif, your x ni dia punya negative 1. So you nak jadikan dia positif. So what happen to negative? You kena pindah sini, betul. This one operasi dia apa? Darab, negative 1 darab this one. So once bila operasi darab, yang kita dah belajar masa kita buat first inequalities. So what happen to negative? What happen to the sign of the inequalities? So this one is negative dan operasinya darab. Sini tanda akan berubah. So dia akan jadi negative 7 over negative 1. So x less or equal than negative positive. Is equal than 7. So x is less or equal than 7. This one is your domain. So what is your domain? Domain, okay, x is element, okay, ditulis macam ni. DG, okay. So maksudnya domain for gx, domain, domain for gx, functions of gx lah. So x is element to real number, but x is must be less or equal than 7. Okay. Okay, x less or equal than 7. Okay. So then, okay, 7 minus x. Then what is dia punya apa ni, what we call that? This one is negative x. Dia punya range of gx. Okay. So range. Okay, so normal graph, you all ada what we call that, fx is equal to, you all ada normal set x kan. So graph you bermula daripada sini macam ni, betul? Okay, sekarang ni you all ada fx sama dengan okay, 7 minus x. So kalau 7 minus x, okay, sekarang ni kalau kita ada, okay, kalau kita ada the reflections of x, this one is a 7 minus x. Okay, normally graph macam ni memang dia akan start dengan levels of 0 dekat sini. Okay, dekat sini is your x. Okay, x, y equal to 0, and then your y is x is equal to 0. Okay, so kalau you all tengok dekat sini, so dia akan macam mana pun dia akan starting dengan kosong sebab dia back to back dia akan start dengan set x. Okay, so that's why, so you boleh tulis range dia R G sebab fx is element to what? Is a real number, but okay, fx is greater or equal than 0. Okay, fx is greater or equal than 0. Okay. So guys, okay, so this one is about domain and range. Okay, so the second one is B. So F2G3. Okay, ditulis F2G3. Okay, bawah lah pula sikit. F2, so what is your F tadi? Panjang pula What is your F? Fx sama dengan 1 over x minus 3x. 1 over x minus 3x. And what is your gx? Gx is a set 7 minus x. So dia suruh fx gx. So ni apa maksud dia? So this one is maksud dia, dia is a multiplication ataupun kita panggil dia product. So f2 kali gx, sorry, f2 kali g3, salah. Okay, so dia tulis kat sini f2 darab g3, dia tak tulis dot ke apa kan, so maksudnya dia darab lah. So function of 2, functions of x is equal to 2 times to the functions of g, x is equal to 3. Okay, so maksudnya fx ni you kena kalikan dengan gx. So you masukkan lah dekat sini. So you punya f2 ni f. Okay, so you masukkan. Gantikan x ni dengan 2. 1 over 2 minus 3 ni x also dengan 2 darab, okay, this one is g, this one lah, darab dengan punca kuasa 7 tolak 3, okay.
Okay, so this one you teruskan 1/2, 1/3, 1/2 minus 6 darab 7 minus 3 is 4. Okay, so 1/2 minus 6 is equal to 1 minus 6 times 2 is 12. 1 minus 12 is negative 11/2 times 2. The power square root of 4 is 2. Okay, then you darabkanlah kat sini. So negatif 11/2 kali 2 bahagi 2. So then you boleh cut off kan this one. Okay, so ataupun negatif 11 kali 2 is negatif 22 bahagi 2. The end of you akan dapat negatif 11 jugalah. So jawapan dia negatif 11. Okay, this one jawapan dia negatif 11. Okay, this one is about the product multiplication, multiply. So this one is F plus G. F plus G is about the operations of sum. Okay, the sum of two function, the sum of two function. F plus G negative 2. F plus G negative 2. Okay, F plus G negative 2, betul? F plus G negative 2. So, bila you dapat macam ni, you pecahkan dia macam mana yang sum tadi, you pecahkan F negative 2, okay, plus G negative 2. So, what is F? F tadi 1/x, betul? So, F is a 1/-2. Alright, then minus 3 times to negative 2. Okay, plus what is your G? G is a third. 7 minus x kan? 7 minus x. 7 minus x is negative 2. Negative 2. Okay. Alright, so solve macam biasa. You selesaikan. So this one is a negative 1/2. Negative 1/2. Negative time negative is positive. Positive 6. Okay, close bracket. Plus. Okay. 7 minus is positive. 7 plus 2. 7 plus 2. Right. So negative 1/2 plus 6 is a negative 1. Okay, tambah 12. Negatif 1 tambah 12 jadi 11/2. Okay, it's 11/2 plus, okay, 9. So 11/2 plus 3. Okay, so 3 kali 2, 6. 6, 17. 17/2. Okay, 17/2. Ini operation biasa, maknanya ni daripada sini you pecah, pada soalan macam ni you pecahkan dia jadi F negative 2, G negative 2, dan you substitute lah negative 2 ni dalam function of F sahaja. Ni untuk G kan, so masukkan negative 2 ni dalam G sahaja, so jangan confuse dekat situ. Sekolah saya ada ni. Okay, so next, given function, okay kita tengok yang kedua, given function fx, saya bawa ke bawah. Okay, given function fx, dia bagi you dua fx, dua function fx adalah 4x square minus 1/x square, and your gx you ada dua, satu lagi function gx equal to x plus 9. Okay, x plus 9. Alright, so find the value of f plus g negative 1. So dia suruh cari f plus g bracket negative 1. So what happen for this? So 1f negative 1 plus g negative 1. Kan? So maknanya you separate kan lah. Ni operation dia plus, and then negative 1 untuk f, negative 1 untuk g. Okay, so masukkanlah what is your f. Okay, 4 negative 1 square minus 1/negative 1 square.
plus what is your G? -1 plus 9. Okay, -1 plus 9. Then disama dengan disama dengan, kena ada sama dengan dia guys. Okay, so -1 the squares the power of 2 is 1 lah. So kita dapat 1 4 minus 1 over 1. Okay, plus -1 plus 9 is 8. Betul. Okay. So 4 minus 1 is 3. 3 over 1 is 3 plus x. Okay, sama ada you nak selesaikan ataupun tinggal dalam ni pun tak apa. Kita tengok ada lagi ke? Ada lagi apa jawapan dia? Oh, sampai situ je jawapan. So inilah jawapan dia. Jawapan dia 3 plus set x sampai sini. Kalau you kata, saya nak selesaikan punca kuasa 8 ni boleh. Boleh juga, tak ada masalah. Nak tinggalkan dalam macam tu pun boleh. Okay, kalau kita selesaikan, you akan dapat 3 plus. Okay, so you akan dapat kat sini approximate, maknanya kita tak, dia akan dapat 5.82842712, banyak sangat dia punya titik perpuluhan. So you boleh buat 5.8284. Okay, this one acceptable, this one pun kita terima. Alright, so kita tengok number 3. Okay, given fx, diberi you fx 3 minus 9x, okay, and your gx equal to 2 over x square minus 1. Okay, determine the value of x if g composite fx equal to 4. Okay, this one is dah masuk composite. Dia suruh you cari, sebelum ni dia bagi you nilai x. Okay, kalau you tengok sebelum ni dia bagi you nilai x. So, okay, x dia -1. So, you tak payah cari. Sekarang ni soalan ni, dia suruh you cari x. Tapi dia dah bagi jawapan bila composite. So, means that dia bagi macam ni. G composite f x is equal to 4. Nampak dia dah bagi jawapan CX kat sini sama dengan 4. Benda ni dengan ni jadi 4. So you kena cari nilai x ni berapa. This one trick soalan lah, macam sekolah dulu kan, dia ada trick. Dia boleh bagi nilai x ataupun you kena cari nilai x. So dia trick soalan tu. Okay. So composite is about the g f x. Okay. So you ada g in bracket f, g in bracket f x, okay, equal to 4. You jangan pula terbalikkan. Oh, boleh tak kita tulis jadi macam ni? F, G, X. Ini tak boleh. Ini kalau soalan dia F depan composite G, X. Okay. Ini kalau F dekat depan, okay, F ni boleh ada dekat depan. Nampak kat luar depan ni. Tapi kalau ni G composite F, so mesti G ni dekat luar. Maknanya G ni yang datang dulu. You jangan tukar-tukar kedudukan macam tak sama. Sebab yang akan masuk, F akan masuk dalam G. Yang ni G akan masuk dalam F. So berbeza. Okay guys. So ni tak. Okay, so ini macam ni lah maksudnya. Okay. Okay. So kita tengok balik. So Fx sama dengan 4. So what is your G? G adalah ni. Okay. So Fx ni yang kena masuk dekat dalam ni. Okay. So kena masuk ke dalam ni. Okay. G masuk dalam ni. So you ada G. G you yang ni 2 per x kuasa 2 tolak 1 kan. So Fx ni yang masuk dekat dalam x ni. So ni x kan. So you ada set 3 tolak 9x kuasa 2 lepas tu tolak 1. Okay.
Gfx, maksudnya G composite of fx equal to 4 ni equal to 4, samakan dengan 4. Okay. So ni maksud dia, fx ni yang, function fx ni, fx yang ni, you kena masuk dekat dalam G ni, you masuk dalam G. Maksud apa? Fx ni, fungsi ni, you ganti masuk dekat dalam x ni. Kalau tadi, kalau yang tadi saya kata f, gx, so gx ni yang kena masuk letak dekat dalam ni. Maksudnya, function ni, you kena ganti masuk dekat dalam x ni. Okay, so yang ni you selesaikan lah. Alright, so this one is a 2 over set square. Set ni boleh potong. Sebab yang ni kuasa 2, ini kuasa 1/2, ini kuasa 2. Okay, so ni akan jadi 3 tolak 9x tolak 1 sama dengan 4. Okay. So, 3 minus 1 is 2 lah. 3 tolak 1, 2 kan? 2 per 2 tolak 9x sama dengan 4. Okay, so ni kita nak cari nilai x. Dia suruh cari nilai x, sampai x dekat sini. So apa kita kena buat? Yang ni semua ni, you pindahkan darab dekat sini. So dekat 2 sama dengan 4 kali 2 tolak 9x. Okay, so 2 sama dengan 4 kali 2, 8. Okay, tolak 9 kali 4, 36x. Right? Okay, so saya nak x ni berada kat sebelah kiri. So saya pindahkan je lah. Sini negatif kan? Ini negatif kan? Ini negatif. So saya pindah kat sini lah biar dia jadi positif. 36x sama dengan 8 ni saya turunkan sahaja. Ni 2 ni saya pindah jadi positif, pindah sini jadi negatif, tolak 2. So 36x sama dengan 8 tolak 2, 6. So x sama dengan 6 bahagi 36. 6 bahagi 36 berapa? 1 kali 6, 6 kali 6. So your x is equal to 1/6. Okey, betul. X sama dengan 3/18 atau 1/6. Okey. Ada soalan guys? Boleh sir. Boleh Pernah kat sekolah dulu ada tak function ni? Ada. Ada Ada. Ada yang tak ada Yang ada yang tak ada, tak apa, boleh recall balik. Nanti saya akan letak video ni YouTube. Right. So this one disebut oleh exercise lah. You all boleh try exercise ni. Okay, ni nampak ni F GX. Ni F composite GX. So the F GX. GX ni yang masuk dekat dalam F. Okay. So kita pergi tengok inverse function. Okay. Okay, so what is the inverse function? The relation is if g f x is s, then the function g is said to be inverse f. Also, f negative 1x is f negative 1. Okay, f negative f, the power of negative 1 is its inverse lah. Find the inverse function of fx equal to 3 over 1 plus x. Okay, so dia bagi you, number 1 question is fx is equal to
3 over 1 plus 2x. Okay. So sekarang ni macam saya yang dalam kelas sebelum ni saya kata apa? Fx ni adalah y, betul? Fx adalah y adalah fx. Okay. So dia sama je. Okay, kalau katakan y equal to x plus 1, dia juga adalah fx equal to x plus 1, sama. So y is fx, fx is y. Okay. So this one is fx. Saya patang dulu. Okay, so what you happen, this one is ni, fx ni you kena jadi tukarkan dia jadi y. So y equal to 3 over 1 plus 2x. Okay, so jadikan y dekat sini 3, 1 plus 2x. Alright, so yang ini sekarang ni kita nak kita nak cari inverse function of fx. So yang ini macam biasalah, yang ini kita bawa naik atas, dia akan jadi darab macam tadi kan. Right, so y in bracket 1 plus 2x equal to 3. So you expand this one, y times 1 is y, okay, plus 2xy, 2xy equal to 3. Okay, so kita daripada y sini kita nak jadikan dia x kat sini. Okay, sebab kita nak cari inverse dia. Okay, so x ada dekat sini, 2xy. So yang tak berkaitan y ni pindah kat sini. So 2xy equal to 3 minus y. Okay, so y ni pindah kat sini. So sekarang ni 2 darab 2 times x times y. Kita nak x. So what happened to 2y? So x equal to 3 minus y over 2y. Alright. Okay, 2y. So bila inverse, you tulis di inverse ni x so dia akan jadi inverse f negative 1x equal to, alright, so kat sini y, so itu tukar balik dia jadi, itu balikkan dia jadi jadikan dia x pula kat sini, 3 tolak x over 2x. Ini inverse function. Okay, alright, kita tengok lagi. Number 2, find the inverse function of fx sama dengan 4 tolak x. Okay. Number 2, fx is equal to 4 tolak x. Betul tak? F is 4 minus z. Okay. So, bila dapat macam ni, you tukar ni dulu jadi y. So, sama dengan 4 tolak x. Okay, kita nak x jadi subjek. So, yang ini, punca kuasa, you kena tukar dulu. Punca kuasa ni kalau you pindah, okay, so okay, ni kalau, okay, contoh 4 minus x sama dengan punca kuasa adalah 1/2, isn't it? Okay, so 1/2 kalau you pindah, saya ada discuss pada awal-awal kelas hari tu, 1/2 bila you pindah kat sini akan jadi 2/1, dia terbalik kan. So y kuasa 2 sama dengan 4 tolak x. Sebab kita nak hapuskan kuasa 2 ni, kita nak hapuskan punca kuasa ni ataupun 1/2. So bila pindah kat sini dia akan jadi kuasa 2. Okay, sekarang ni x ni negatif. So x negatif, saya akan pindahkan dekat sebelah kiri dan dia akan jadi positif. X sama dengan, so 4 saya bawa ke bawah, y kuasa 2 ni saya pindahkan kat tolak y kuasa 2. Okay, jadi macam ni. Okay, ringkas sikit lah. Okay, so dah tak ada apa-apa, x pun dah single. So f negative 1x, f inverse x is equal to 4 minus x square. Okay, ni jawapannya. Kita tekan balik y jadi x. Okay, take a look number 3. Fx, find the inverse functions of fx sama dengan 3x tolak 12. Okay. Fx equal to 3x minus 12. Okay, 3x minus 12. Okay, so kat sini kita tukar dulu dia jadi y sama dengan 3x minus 12. So yang ini punca kuasa, dia pindah kat sini dia jadi kuasa 2. Y kuasa 2 sama dengan
3x tolak 12. Okay, sekarang nak 3x. 3x kat sini dah positif. So biarkanlah kat situ positif. Dia duduk diam-diam kat sini lah. Okay, so y square plus 12 sama dengan 3x. Okay. So apa jadi dengan x kat sini? Apa jadi dengan 3 kat sini? So 3 sini pindahlah kat sini. Kita nak x je kan single. So y square plus 12 over 3. Okay. So ni sama juga saya terbalikkan je. X sama dengan y kuasa 2 tambah 12 per 3. Okay. So nak buat macam mana ya Allah? So kan ni tukarlah jadi F inverse X equal to sini Y jadikan X kuasa 2 tambah 12 bagi 3. Ni jawapan dia untuk inverse function. Dia sudah tambah 12 bagi 3. Begitulah. Okay, ni latihan-latihan exercise fx over x tambah 1. Okay, so cari f inverse g inverse f inverse g inverse x. Okay, kita try untuk panjang dekat soalan nombor 1. Soalan 1. Dia ada fx equal to 4 per x over x dan gx equal to 2x plus 1. Okay. So dia suruh you cari find f inverse composite of g inverse x. Ini soalan dia lah. Maknanya you kena carilah apa fx ni punya inverse, gx ni punya inverse. Okay. So kita try tengok yang pertama fx Okay, kita try tengok fx. 4 per x over x. Sebenarnya kalau you tengok 4 per x over x ni, ini ada satu ungkapan. Okay, ini satu ungkapan. Okay, so maksudnya kat sini ni x per 1 lah. Kalau dia tak tulis apa-apa, dia per 1. Ini sama juga kalau you terbalikkan dia akan jadi 4 per x. Bila you tukar bahagi kepada darab, okay, you tukar bahagi kepada darab, dia akan jadi 1 per x. Faham kan? So, ni x per 1. So, ini bahagi, operasi bahagi. Bila you convert to darab, so bawahnya automatically akan terbalik. Okay, yang dia akan jadi, ni x per 1 dia akan jadi 1 per x. So, 4 times 1 is 4 darab per x kali x kuasa 2. Ini je. Dia nampak macam bertingkat-tingkat. Bila tengok soalan tu, 4 per x over x, alamak takutnya soalan ni nak buat. Sebenarnya ni je. Okay, dia bagi this one is your fx. So, maksudnya your fx adalah 4 per x kuasa 2. Okay, then you nak gunakan composite functions of inverse. Dan kat sini, you tukarlah fx, you jadikan dia y equal to 4 over x square. So, x square ni kat bawah, so you jadikan dia dekat atas. So, x kuasa 2y sama dengan 4. So, kita nak x kuasa x, tapi ada kuasa 2. So, you pindahkan y ni dulu sebab dia operasi di darab. So, x kuasa 2 sama dengan 4, darab jadi bahagi. Okay, so you nak x, apa jadi dengan kuasa 2 ni? Oh, kuasa 2 pindah ke kanan, okay, pindah ke mana-mana tempat, dia akan jadi 1 per 2. Maksud dia akan jadi punca kuasa 2. Ni you all punya, okay. So tukarkanlah x ni jadi f inverse. F inverse x equal to set 4 over x. Okay. Tukar. Y jadi x. Alright. So kita tengok yang kedua pula. Okay, yang kedua ni fx, you ada, kita cari gx pula.
So gx apa function gx? 2x tambah 1. So gx sama dengan set 2x tambah 1. So tukar ni jadi y. Y equal to 2x plus 1. Okay, so y sekarang ni punca kuasa 2 kan? Kita dah belajar tadi. Punca kuasa pedasnya jadi kuasa 2. Y kuasa 2 sebab ni kan ni kuasa 1/2. Pedasnya jadi 2. Sama dengan 2x plus 1. Okay, then 1. So, kita nak x. Oh, x kat sini positif. Biarkanlah dia kat sini positif, jangan usik dulu. So, y kuasa 2 sini pindah. Positif 1 pindah sini jadi y kuasa 2 tolak 1 sama dengan 2x. Sekarang kita nak x. So, apa jadi dengan 2? 2 ni dia akan pindah jadi bahagilah sebab ni operasi dia, operasi darab. So, y square minus 1 over 2 equal to x. Okay, so saya tulis, saya terbalikkan lah, maknanya saya letak pula x kat sini, tak ada masalah. X sama dengan y kuasa 2 tolak 1 bahagi 2, sama je kan? So saya terbalikkan kedudukan dia je. So kat sinilah dia punya function inverse. Alright. F inverse x equal to, tukarkan je lah y dengan x kuasa 2 tolak 1 bahagi 2. Okay, so you dah sorry. Ni G silap. Okay. G inverse x. Okay, so you ada G F inverse dan G inverse x. So soalan dia apa? Soalan dia cari F inverse composite G inverse. Alright. F inverse composite G inverse of x. Okay, so gunakanlah ni yang terus. Okay, so maksud yang ini F inverse dalam bracket G inverse X. Ni cara tulis dia. F inverse ni dekat luar, G inverse ni sebab kita ikut urutan dia. Okay, so G inverse ni yang kita akan masuk dekat dalam ni. Okay, ni G inverse you all. Kita akan masuk dekat dalam F inverse. Okay, substitute. Alright, so equal to, so G inverse you, X kuasa 2 tolak 1/2. Okay, forward. Okay. So, maksud dia you ada ni, you ada 4 over ni masuk dekat dalam ni. So X kuasa 2 tolak 1 bahagi 2. X kuasa 2 tolak 1 bahagi 2. Okay, ni dia dah masukkan. You masukkan ni G inverse X ni dekat dalam F inverse X. Maksud dia yang ni X kuasa 2 tolak 1/2 you ganti masuk dekat dalam X ni. Okay. Right, so you settlekan lah. So macam tadi juga, okay, sama dengan, okay, ni so 4, ini yang paling besar, okay, 4. Okay. 4, dia 4 bahagi, ni paling besar bahagi. Ni di satu ungkapan. Okay. So, ni 4 ni maksudnya per satu lah. Okay. This one, dia operasi bahagi. Bila you tukar, dia akan jadi darab. So, dia akan, bawah ni akan terbalik 2 per X kuasa 2 tolak 1. Okay. Alright. So, 4 kali 2 sama dengan, ni masih punca kuasa. 4 kali 2, 8. Per X kuasa 2 tolak 1. X kuasa 2 tolak 1. So, lagi nak selesaikan ni. Jawapan dia 8 X 2 tolak 1 per 2. Nampak dekat sini dia tinggalkan dalam bentuk macam mana? 4 X kuasa 2 tolak 1 per 2. Ini samalah macam ni tadi. Dia tu macam you tengok So kalau ni saya ubah, okay, 4 okay, per 1 bahagi tukar jadi darab. So bila berdarab dia akan berubah jadi 2 per X kuasa 2 tolak 1. Tu yang jadi 4 kali 2, 8 per X kuasa 2 tolak 1 punca kuasa. So inilah jawapan dia panjang sangat. Ada soalan kelas? Tak ada, sir. Tak ada, boleh? Boleh. Senang pula inverse ni.
Plus. Okay, so saya rasa sampai dekat sini sahaja. Dah berapa soalan tak nak tanya guys? Okay, sekejap. Itu ada kawan you all tanya soalan. Saya kelas, saya cari rekod. Siapa sini? Biasa. Okay. Fatin. Fatin group mana? Ada member you all tanya pasal number line. Saya dapat jawapan macam ni tapi bila saya buat number line jumpa saya dengan belakang berbeza atau saya punya ni tersilap. Okay, sorry, Fatin dalam group mana? Fatin dalam group ni ke? Fatin apa sir? Okay. Hari tu Fatin ni ada tanya saya soalan. Dia kata dia Fatin. Saya Fatin. Okay, saya Fatin. Kalau dia Fatin juga eh? Fatin apa sir? Yang 017 330 9704. Saya. Fatin yang tanya saya pasal dia number tu kan? Betul? Betul. Okay, Fatin cuma tak jelas lah Fatin. Apa? Kejap saya back to tadi Fatin punya. Mana tadi soalan Fatin? Okay. So, saya dapat jawapan macam ni tapi bila saya buat real number line, jawapan saya dengan belakang berbeza atau saya punya ni tersilap kosong. Okay, Fatin, yang ini soalan yang mana Tu soalan dalam buku yang saya suruh beli tu. Okay, dalam buku tu. Saya tak, buku tu saya tak, saya pakai buku yang lain tapi saya tak tahu soalan dia yang mana. Okay, so ada masalah pada jawapan dia. Okay. Okay, boleh tak bagi saya soalan tu dekat WhatsApp, saya boleh buat dalam ni sekali supaya kawan-kawan nampak. Fatin? Sekejap ya sir. Okay. Ambil gambar, nanti saya buat dalam ni. Jadi, kita boleh tengok. Sekejap ya guys.
Kita tunggu soalan yang berikutnya. Dah sir. Okey, sekejap So soalan dia adalah soalan dia guys, x minus 1 square greater than 2x plus 1 square greater than 2x plus 1 square. Okay. Right. So ni soalan yang Fatin buat, x minus 1 square greater than 2x plus 1 square. Okay. So kita try selesaikan. So x minus 1 maksudnya kat sini dia akan ada dua bracket lah. Okay. Sama ada you all boleh potong. Okay, tak apa. Kita akan ada dua cara dekat sini. Okay, kalau you all akan mesti tak perasan dia akan jadi macam x solat 1 ni yang greater than 2x plus 1 2x plus 1. Yang panjang ni. Okay. Okay. So x minus x kali x is x square. So x square. Okay. Ni nanti ni kita tengok contoh dia. Alright, so you all pun buat letak dua bracket ni, x square minus x minus positive 1 greater than 2x times 2x, you akan dapat 4x square. Okay, lepas tu plus 2x, lepas tu plus 2x and then plus 1. Okay, x kuasa 2 tolak x, you akan dapat x square minus 2x plus 1 greater than, okay, 4x square plus 2x 4x plus 1. So you all pun kumpulkan dia. So kat sini x square minus 4x square yang ni kita bawa kemari minus 2x minus 4x plus 1 minus 1 greater than 0. So x square minus 4x square you akan dapat negative 2x square minus 2x minus 4 is negative 6x. Okay, plus 1 minus 1 plus 1 minus 1 is 0 greater than 0. Okay, dapat macam ni. So you all pun factorizekan. Okay, you factorizekan dia akan jadi okay, you keluarkan dia jadi negative 2 lah kat sini, negative 2x. Okay, you factorizekan. Okay, negative 2 times ni nak dapat balik negative 2. Okay, so di sini negatif, kalau tak pun kita letak kat sini positif, kita keluarkan 2x pun tak ada masalah. 2x, okay, kat belakang luar ni saya keluarkan 2x kali berapa nak dapat negatif 2x, dia perlukan lagi negatif x. Okay, 2x kali berapa nak dapat negatif 6x, negatif 3 greater than 0. Okay, so okay, minus 3. Kita tengok. This one is the negative.
So jadi itu jawapannya sini dan ini jadi kosong. X ini okay. Sekejap guys ya, sekejap saya selesaikan sekejap ya. Fatin, boleh screenshotkan saya gambar apa ni, ada punya jawapan? Jawapan belakang tu ke? That's correct. Guys, sorry. Okay. So nanti saya kena semak balik jawapan saya dengan jawapan dia. Okay. So macam something wrong.
dekat mungkin jawapan tu. Tak apa. Saya kena siap balik. Alright, so nanti kita discuss untuk kelas yang besok. Alright, so ada apa-apa soalan tak guys? InsyaAllah boleh. InsyaAllah boleh Okay, so kita jumpa lusa. So ID lusa So nanti kita akan discuss Puan Fatin sekali. Alright, so kalau tak ada apa-apa guys, thank you for coming. And kita sudah ikhlas kita dengan surah Wal-As. Yeah. Yang assignment apa? Assessment ke assignment? Assignment, okay, saya akan bagi through WhatsApp lah. Okay. Alright, sir. Alright, okay, thank you for coming. Kita sudah ikhlas kita dengan surah Wal-As. Okay guys, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi Thank you, wabarakatuh. sir. Waalaikumsalam. Bye, sir. Thank you, Bye. sir. Alright, Thank you, sir. thank you.